Okey. Kita mulakan ya. Alright. EMF atau electromotive force. Okey, simbolnya ialah E besar dan unitnya ialah volt dan juga volt ataupun joule per coulomb. Okey. So, definition untuk EMF, apa dia? Definition dia. Definition untuk EMF is the work done or the energy to move a coulomb of charge in an open circuit. Okay, so contoh saya bagi, this is the circuit. Saya letakkan mentol. Okay, sekejap hilang. Okay, so saya letakkan mentol dan you perasan switch ni saya buka. Okay, switchnya kita tak sambungkan. Jadi, voltmeter itu across the battery. So, dia memberi bacaan EMF. Sebab kalau kita sambungkan circuit menjadi lengkap, sempurna, complete circuit, maka there is a current flow. So, bacaan voltmeter itu bukan lagi menunjukkan bacaan EMF. Sebaliknya, ia adalah bacaan volt. Bacaan voltage atau potential difference. Okay, faham ya? So, voltmeter tu kena letak across the battery dalam litar yang terbuka. Barulah dia memberi bacaan bacaan EMF, electromotive force. Okey, contoh saya letakkan bateri tu ialah 1.5 volt. Okey, itu kalau kita buka switch yang kita tak sambungkan. So 1.5 volt ini adalah EMF. Okey. So agaknya apa yang terjadi apabila switch tu saya sambungkan? Okey. Ini contoh kalau macam kita beli bateri dekat rumah, kan? Bateri AA ke, bateri AAA ke, whatsoever bateri pun, kita akan nampak dekat bateri tu, dia akan labelkan 1.5 volt. So, 1.5 volt itu actually adalah nilai EMF-nya. Okay? So, bila you step pasang kepada mentol, contohnya you nak nyalakan torchlight ke apa, whenever you pasangkan saja dan mentol itu menyala, so, bacaan dia akan drop menjadi 1.4 volt. Okey, kenapa agaknya dia drop bacaan dia daripada 1.5 volt bila kita sambungkan circuit atau mentol tu menyala, bacaan dia menjadi 1.4 volt. Okey, bacaan 1.4 volt itu adalah bacaan potential difference. Okey, sebab itu unit dia ialah joule per coulomb. Okay, instead of volt, dia joule per coulomb. Joule tu sebab energy atau work done. Okay, unitnya ialah joule. Dan needed to move a coulomb of charge. Okay, so coulomb of charge. So, sebab itu unit dia juga adalah joule per coulomb. Jadi, you kena bezakan antara EMF dan potential difference. Okay. So, kalau switch tadi tu kita sambung. Okay. Voltmeter tu, kalau kita letakkan dekat the bulb ataupun across the battery, tapi litar tu disambung, bacaan dia tetap akan jadi 1.4 volt. Okay, bacaan dia telah berkurang. So, kat mana-mana kita letakkan, sama ada across the battery ataupun across the bulb, bila switch tu kita sambungkan, bacaan dia akan sama. Dia akan beri bacaan yang kurang daripada nilai EMF. Okay? Faham tak? Ada apa-apa tak nak tanya? Okay. So, ada apa-apa? Okay, kalau tak ada kita sambung Baik. Okay. So, formula. So, formula untuk EMF. Okay. E equal to V plus IR. R. V adalah potential difference. Okay. Dan I ialah magnitude of current. Dan R
ialah internal resistance. This is the new terminology yang you kena tahu eh. Dan E itu ialah EMF. So the formula is E equal to V plus IR. Okay, V pula kita dah belajar melalui Ohm's law. V equal to IR. R besar ya. So bila kita gantikan V equal to IR, okay, menggantikan V tadi, kita tuliskan formula dia, IR tu, maka formula EMF ini akan menjadi E equal to IR besar plus IR kecil. Okay? So, R besar itu ialah external resistance yang kita kira effective resistance semua tu kan? Yang sebelum ni kita belajar, itu ialah external resistance. Okay, manakala R yang kecil ini, R kecil ini ialah internal resistance, iaitu resistance yang wujud di dalam power source. Okay, so power source, it can be a battery, it can be power supply. Okay, so itu ialah internal resistance. Okay, battery, contoh kalau dalam battery kereta, kita ada battery basah dan battery kering. Okay, kalau tengok you buka kereta, ada bateri kan? So, bateri basah dan bateri kering. Biasa bateri kering ni lebih tahan lama daripada bateri basah. Okay, next kita tengok EMF dan potential difference. So, you have to know the comparison between these two. Sebab unit dia sama. Volt. Okay, jadi you kena tengok. Saya ulang semula. Okay, EMF, okay, the work done or the energy to move a coulomb of charge in open circuit. So, tengok sini litar dia terbuka. So, nilai E ialah 1.5 volt. Normally, memang nilai bateri 1.5 volt. Manakala untuk potential difference, okay, the work done to move a coulomb of charge in across the resistor. Ataupun across point, apa nama tadi? Energy or work done to move a coulomb of charge across point to another point in a circuit. Okay, so V dia akan turun 1.4 volt. Okay, so tolong berhati-hati ya. So, kalau dia adalah open circuit, bila you letakkan voltmeter across the bulb, dia tak akan memberi bacaan because there is no current. So, circuit tu tidak disambungkan. Jadi, voltmeter across the battery memang tidak, across the mentol, above, memang tidak akan memberikan bacaan. So, the voltmeter reading will be zero. Itu kalau open circuit. So, kalau you letakkan pada battery, dia memang boleh baca. So, nilai battery tu is 1.5 volt, maka voltmeter tu akan memberikan bacaan 1.5 volt. Okay? Faham ya? Okay, so potential difference dia ada kejatuhan nilai 1.4 volt. Nilai dia drop. Okay, kerana adanya internal resistance. Okay, sebab kenapa voltage dia ada voltage drop. Voltage kan adalah energy kan? Jadi because of the internal resistance yang kita akan bincang kejap lagi Okay, sekejap. Ada hilang pula. Sekejap Kenapa Sekejap. Okay, saya cuba balik. Okay, nampak Okay. Okay, boleh nampak tak? Can you see the screen? Okay, so kita sambung. Okay, ni yang tadi comparison between the EMF and the potential difference. So, you lihat dari segi dia punya circuit beza satu switch dia terbuka, satu lagi switch dia bersambung. Okay, in complete circuit dan satu lagi in open circuit. Okay. Baik, next, kita nak tengok apa lagi? Sekejap
Okey, kalau ada apa-apa soalan, you boleh tanya. So, kena ingat ada bacaan perbezaan antara voltage dan juga EMF. So, bacaan EMF memang besar. Bila dia jadi potential difference, bacaan dia memang akan drops. Okey. Faham ya? Okey, apa lagi saya nak terangkan dekat sini? Apa lagi? Okey, ingat ya, EMF tadi ialah energy or work done to move a coulomb of charge in open circuit, manakala for potential difference is the work done to move a coulomb of charge from one point to another. So itu beza definition dia. Yeah. Okay. So beza 1.5 volt and 1.4 volt ya. Yeah. So tadi saya dah terangkan ni kenapa berlaku perbezaan tu. Kalau you tengok tadi dia berkurang because of ada internal resistance. Okay, now we move on to internal resistance. Okay, simbolnya ialah R kecil. Okay, so apa sebenarnya yang dikatakan sebagai internal resistance? Okay, tadi kita dah tengok bacaan asal EMF ialah 1.5 volt sebelum disambungkan dalam litar. So, it is in open circuit. So, dia punya voltmeter reading across the battery. Itu ialah EMF. Tetapi, bila kita sambungkan dalam litar yang lengkap, mentol menyala, kita dapati bacaan voltmeter across the bulb adalah berkurang. Okay? Jadi, bila berkurang, dia adalah disebabkan oleh internal resistance in the battery. So, internal resistance, definition dia ialah resistance in the battery due to its electrolyte. Okay? Tadi yang saya bagi tahu awak tu, yang 1.5 volt, okay? Dia bertukar apabila dia mengalami internal resistance, dia berkurang menjadi 1.4 volt. So, the voltage drop is 0.1 volt. So, 0.1 volt ini adalah loss due to internal resistance. Okay? So, definition dia, saya ulang semula. Resistance in the battery due to its electrolyte or electrode. Okay, that's why kalau you chargekan you punya handphone, you akan rasa body handphone you panas and the battery will drain out. Okay, kerana tenaga ataupun kerja yang sepatutnya digunakan untuk menggerakkan coulomb of charge tadi, sebahagiannya telah bertukar. Terpaksa mengatasi tenaga tu telah bertukar menjadi haba. So, rintangan haba tadi tu bertukar menjadi haba. Jadi, tenaga dia tak cukup. Dia jadi drop of the energy. Okay? Because there is internal resistance. Okay. So, kita sambung. So, apabila kita tahu apabila a coulomb of charge nak bergerak dalam litar. Okay? So, dia akan, once dia across the resistor ataupun bulb, dia akan, there is internal resistance di dalam bateri itu yang menyebabkan dia bertukar ke dalam bentuk haba. So that the energy tadi tu dah hilang. Sebahagiannya tu telah hilang untuk ditukarkan kepada haba. Because internal resistance tadi. So that dia punya bacaan voltage tu akan berkurang. So macam tadi tu 0.1 volt drops. Okay. Macam ni kan 1.5 volt EMF. Tapi bila dia across the bulb and then the bulb slides out, the voltmeter reading now is 1.4 volt.
So 0.1 volt itu adalah voltage drop di mana 0.1 volt tu actually is 0.1 joule. So 0.1 joule tadi hilang kerana mengatasi rintangan dalam yang bertukar kepada haba tadi tu yang menyebabkan penghasilan haba. Jadi tenaga tu tadi telah terhilang dalam bentuk haba. So 0.1 volt tadi tu adalah loss due to the heat yang produced by the internal resistance. Okay? So this is the graph untuk EMF. Okay? So graph EMF, okay, dia sama V against I juga. Kalau you masih ingat, okay, graph yang straight line macam ni. So ini ialah graph apa? Kalau ingat lagi, kita dah belajar dulu, graph ni ialah Ohm's law. Voltage atau potential difference is directly proportional to I. So you jangan confuse ya, sebab graph V against I ni ada dua. Satu lagi yang untuk Ohm's law dan satu lagi adalah untuk EMF. Okay, so ini ialah graph untuk EMF. So graph EMF dia linearly decrease ya. So graph yang berbentuk begini maknanya dia adalah graph EMF. Dan apa yang you perlu tahu ialah dia punya y-intercept. Okay, y-intercept dia adalah represent the magnitude of EMF. So ingat ya, pintasan Y adalah E, value of E. Kalau katalah dekat situ is 1.5 volt, maka nilai E adalah 1.5 volt. So kebanyakan pelajar dia selalu salah kat situ. Bila ditanya what is the represent by the Y intercept 1.5 volt, dia kata itu adalah potential difference atau voltage. Sebenarnya itu adalah EMF. Jadi make sure you don't do the mistake. Yeah, itu adalah EMF. Okay, so the gradient for this graph, okay, bila you kirakan gradient, so gradient ini nilai dia adalah negatif. Okay, nilai dia adalah negatif kerana dia linearly decrease. So negative M equal to R. Jadi contoh you dapat dekat situ ialah negatif 2. Negatif 2 kan? So negatif 2. So equal to R. So maksudnya internal resistance dia adalah 2 ohm. Okay, so ingat ya. So itu adalah internal resistance yang diwakili oleh gradient. Okay? Okay, right. Apa lagi? Kita ada dua graf sebenarnya untuk EMF ni. Okay, so the formula that you want to use for this graph adalah E equal to V plus IR. Okay, so you ini sebenarnya kalau you plotkan graph ni, Y equal to MX plus C iaitu linear equation. So you akan dapati M itu ialah nilai gradient. So gradient dia adalah nilai R. Okay. Dan C itu ialah nilai E. So, bila you susun balik, formula tu akan jadi E equal to V plus IR. Okay? Dapat eh? Okay, next. Kita ada second graph. Okay, second graph. Okay, graph dia macam ni eh. Okay, 1 over I dan R. Okay. So, graph dia bentuk macam ni. Okay. So, you kena tahu, okay, y-intercept mewakili apa dan the gradient mewakili apa. So, untuk graf ini, y-interceptnya adalah nilai R. Okay. Dan dia punya gradient adalah nilai E. Okay. So, R... nilai R dia, okay, pintasan Y dia ialah R. Eh? So, graf yang ini, kita jarang jumpa lah. So, graf yang ini, graf yang selalu jumpa eh, untuk V against I ni. Ni graf yang selalulah popular keluar dalam soalan. Eh? Okay, kalau graf R against 1 over I ni, dia jarang keluar. Okay, so formula yang you perlu pakai untuk graf R against 1 over I ni,
ialah E equal to IR besar plus IR kecil. Okay, so kena ingat ya, graf mana, formula mana, graf mana, graf yang satu lagi tu, formula yang mana. Okay, baik. Okay ya, so boleh faham? Okay, so now kita tengok pada contoh yang pertama, example one. Okay, example one. Okay, so when the switch is S is open, the reading of the voltmeter is 1.5 volt. Okay, so perhatikan kedudukan voltmeter ni dan dia punya circuit open ya. Switch dia open. Okay, then when the switch S is closed, the reading of the voltmeter and ammeter is 1.35 volt and 0.3 ampere. So determine the EMF of the cell. Okay, so dia bagi dekat situ 1.35 volt. Okay, 1.35 volt itu ialah potential difference. Okay, so soalan A, what is the EMF? Okay, berapa EMF? Yes, 1.5 volt. So EMF eh. Okay, kemudian soalan B. 1.5. The internal resistance of the cell. So, internal resistance, simbol dia ialah R kecil. So, you kena gunakan formula E. Okay, formula dia apa? E? Apa? E. Okay, E sama dengan? Okay, V plus IR. Okay, so E sama dengan 1.5 volt, V equal to 1.35 volt, I equal to 0.3 ampere. Jadi kita nak cari nilai R. Okay? So besar sangat, saya kecilkan. Okay, saya kecilkan. Okay. So kita sambung ya. So gunakan formula apa? E sama dengan V plus I R. Okay, so kita akan dapat 1.5 equal to 1.35 plus 0.3 R. So R berapa? Cuba kira. R dapat berapa? Okay, 0.5 ohm. Okay, eh? Faham ya? Okay. Alright. Okay, next kita kecilkan dulu. Okay. So, boleh eh? Faham eh? Okay, soalan C. The internal resistance R. So, dia nak tahu R besar. So, macam mana nak kira R besar? Okay, kita boleh pakai formula V equal to IR. Okay eh? Haa. Sebab kita tak payah masukkan dalam formula E lagi. Sebab V equal to IR tu dia ada formula dia sendiri. So R equal to V over I. Okay. Jadi 1.35 divide by 0.3. Ha, berapa? Cuba kira pakai kalkulator. 4.5 volt. Eh sorry. 4.5 ohm. Okay. Faham ya? Alright. So, untuk the second example. Second example ni saya nak anyone yang boleh share screen dengan saya. Okay eh, boleh ya. So, V equal to IR. Formula tu. Dan formula E equal to V plus IR. Eh. You kena tahulah waktu bila nak pakai. Eh. Biasa kalau dia minta resistance yang besar tu, kita boleh guna sendirilah V equal to IR. Baik, soalan yang kedua. Okay, second question, dia bagi EMF 1.5 volt, I 0.3 ampere, V 1.2 volt. So, dia minta internal resistance of R dan internal resistance R kecil. Eh, dua soalan. Okay, ada sesiapa tak yang nak share screen dengan saya? Supaya kita boleh bincang. Iman. Okay, saya stop broadcasting dulu. Stop broadcast. Okay, Iman.
Kita tunggu sekejap. Untuk soalan nombor 2, Iman. Share screen. Okay, saya suka kalau you boleh present your screen. Jadi, saya tahu apa yang you buat lah. Kalau tak, saya tak tahu apa you all buat. Okay. Dah nak nampak tu? Mana, Iman? Yes. Okay, baik. Iman? Okay, so this is your answer eh. Hilang pula. Iman? Okay. Okay, so jawapan A. Okay, jawapan A, kita gunakan formula V equal to IR. So, 1.2 equal to 0.3 R. So, R you dapat 4 ohm. Betul? Yes, yang kedua, B, E equal to V plus I, R kecil. So, gantikan sahaja nilai. Okay, so you dapat R equal to 1 ohm. Okay, betul? Dapat ya? Okay. Ada apa-apa yang nak tanya? Kalau tak ada, okay, boleh jawab tak soalan yang ketiga tu? Example 3. Example 3 dia susah sikit. So, saya akan explain pada you all lah untuk example 3. Okay. So, Iman, you can stop presenting. Okay, so saya akan share saya punya screen. Okay. Saya akan semula share semula saya punya screen. Okay, sekejap eh. Okay. Sekejap. I try. Okay, belum lagi. Sekejap eh. Okay, boleh nampak saya punya screen? Okay, baik. So, untuk... Oh, okay, kejap eh. Okay, so this is the example 3. So, example 3 ni... Okay, an accumulator produce a current. Okay, accumulator ni ibarat dia macam bateri lah. Bateri lah tu. Dia power source. Okay, produce a current of 4 ampere when it is connected to a resistor 2 ohm. Okay, when the same accumulator, bateri yang sama, is connected to a resistor 3 ohm, so the current is produced 3 ampere. So, determine the EMF and the internal resistance of the accumulator. So, yang ini kita akan pecahkan dia kepada dua case eh. Pada dua case. So, case pertama. Okay. So, accumulator ni macam bateri jugalah eh. Ya, apa? Macam bateri, nama lain untuk bateri lah eh. Accumulator tu. Okay. Sekejap, saya minum air sekejap. Okay, so dia minta kita cari EMF dan dia punya internal resistance. Okay, case ada dua. Okay, case yang pertama. Okay, nilai I dia adalah 4 ampere. Okay, kemudian nilai R dia adalah 2 ohm. So, kita boleh kira dia punya nilai V. So, V kita boleh kira V equal to IR. So, 4 times 2. So, you get 8 volt. Okay, kita dapat 8 volt. Okay, so untuk case yang kedua. Okay, case yang kedua. I dia adalah 3 ampere. Okay, dan R dia ialah 3 ohm. So, V equal to IR. So, kita boleh calculate dia adalah 9 volt. Okay.
Right. Boleh faham eh? Okey, so kita nak kira dia punya nilai E. Jadi kita samakan sebab dia pakai accumulator yang sama. So E1 equal to E2. Okey. So formula untuk E kita ambil V plus IR untuk kes pertama sama dengan V plus IR untuk kes yang kedua. So kita gantikan nilai. So 8 volt plus I current dia tadi ialah 4 ampere. Okey. Sorry eh, R tu sepatutnya R kecil. Okey, saya betulkan R kecil eh. Dia internal resistance, bukan external resistance. Okey eh, so 8 plus I dia ialah 4 times dengan internal resistance yang kita nak cari. And dan 9 volt plus 3R. Okey, tolong kira berapa dapat nilai R dia? Tolong kira kan? So R berapa? Okey, R equal to 1 ohm. Okey? So boleh eh? E1 equal to E2. Okey, sekarang kita nak cari E pula. Okey, so E tadi kita boleh pakai mana-mana lah. So kalau kita pakai E untuk kes yang pertama, kita ambil V plus IR. So 8 plus 4 R dia tadi, internal resistance dia 1. So kita dapat 12 volt. Okey? Senang aja kan? Alright. Okay, so saya rasa itu sahaja. Nanti saya akan letakkan video. Ada satu video, you boleh tengoklah lepas ni. Okay, so itu sahaja kot. Ke ada apa-apa lagi nak tanya? Boleh eh? Senang aja. Saya boleh buat tutorial 4 tu. Siapkan. Okay. Teacher, saya dah try tapi tak tahu lah boleh ke tak. Keluar. Okay.